Marawan GM, Mr. Sri Kumaran, my beloved auntie, Madam Mala, and our president of KJMMP, Haji Muhammad Sobri, that these are the people that supports my father's career for a long time. Give a big hand. And this song is dedicated especially for all of you. Baik.
Sambil-sambil anda jamu sendera, kita teruskan lagi acara kita pada malam ini. Acara yang lebih ramai iaitu